Selamat petang, salam sejahtera. Paling hangat di media sosial petang ini ialah kononnya Jolo sudah ditemui oleh SPRM. Bahkan ada juga ada yang menulis Jolo sudah ditangkap. Wah, apabila saya nampak saja isu dan ulasan itu, isu dan juga pendedahan itu, saya tertarik kerana satu-satunya orang yang benar-benar diperlukan perlu diheret pulang ke Malaysia untuk menyelesaikan masalah besar Malaysia sejak 20 tahun kebelakangan ini, 10 tahun kebelakangan ini atau 15 tahun kebelakangan ini ialah Jolo. Dengan kepulangan Jolo, pastinya banyak kemelut politik, banyak kemelut ekonomi Malaysia bakal terungkai dan serba sedikit boleh diselesaikan masalahnya dan silap-silap hari bulan Najib mungkin akan terbebas ataupun lebih dalam masalah besar ataupun yang paling teruk lagi. Adakah dengan kepulangan Jolo akan menyebabkan berpuluh orang, sepuluh orang, lima orang daripada Menteri-menteri, bekas-bekas menteri sebelum ini Ataupun masih lagi menteri pada waktu ini Akan diheret juga ke mahkamah Kerana kita tahu Banyak orang yang terkait di dalam skandal 1MDB, skandal Jolo, penglibatan Jolo ini. Apa pendapat kamu semua? Adakah <coughs> dengan pendedahan bahawa SPRM percaya Jolo <coughs> sedang bersembunyi di Makau akan menyebabkan Jolo akan dibawa pulang dan membuatkan lutut-lutut pemimpin-pemimpin yang mungkin pernah bekerja sama dengan Jolo? mula bergegar dan tak boleh tidur satu malam dua malam bermula malam ini. Ha. Kerana apabila SPRM sudah dapat menjejaki tempat persembunyian Jolo ini pastilah akan ada tindakan embus serbuan yang akan membawa pulang Jolo. Dan telah kita tahu Anwar Ibrahim pada waktu ini sedang giat bekerjasama dengan kerajaan China untuk mengekstridasi Jolo pulang ke Malaysia. Jadi adakah dengan kepulangan Jolo ini akan membuat lebih ramai orang yang akan mungkin bergegar lutut. <laughs> Itu pandangan netizen yang saya rasa ada kebenarannya. Mungkinkah kata mereka Jolo ni susah sangat pulang ke Malaysia sebab ramai yang lindungi kata mereka. Adakah Jolo susah nak sangat pulang di Malaysia kerana ramai sangat yang akan terpalit kalau Jolo pulang ke Malaysia? Itu persoalan mereka. Hari ini dilaporkan SPRM berkata, Suruhan Jaya itu percaya usahawan Malaysia Lo Teck Jo yang menjadi buruan sedang bersembunyi di Makau. Menurut laporan Al Jazeera hari ini, SPRM dipetik dalam jawapan bertulis sebagai berkata bahawa ini disahkan oleh beberapa individu yang pernah melihat Jolo di Makau. SPRM percaya individu-individu yang dikehendaki untuk kes 1MDB terutamanya Jolo sedang bersembunyi di Makau lapor Al Jazeera. Menurut laporan itu, pendedahan tersebut dibuat hanya beberapa minggu selepas penahanan suspek 1MDB yang agak tidak dikenali iaitu Ki Kok Thiam. Pada 3 Mei, Ki yang difahamkan adalah pembantu jolo ditahan ketika tiba di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur. Memetik sumber polis Malaysia, Al Jazeera melaporkan bahawa Ki diusir dari Makau kerana tinggal melebihi had masa visanya. Selepas dirakamkan kenyataannya, SPRM membebaskan Ki dan berkata bahawa tiada pertuduhan dikenakan terhadapnya buat masa ini. Putrajaya kata SPRM tidak menerima sebarang makluman daripada Makau mengenai pengusiran Ki tetapi dipetik sebagai berkata bahawa mereka menyedari bahawa Ki dihantar pulang dari Makau berdasarkan rangkaian perisikan. Kertas siasatan itu tertumpu kepada aset milik Ki Kok Tiam di Singapura dan telah disiapkan dan diserahkan kepada pejabat peguam negara untuk tindakan seterusnya kata seorang pegawai. Rangkaian berita yang berpengkalan di Doha itu menambah bahawa SPRM memaklumkan bahawa ia telah mengumpulkan risikan sejak kerajaan mengeluarkan larangan perjalanan terhadap beberapa suspek 1MDB termasuk Kim. SPRM berkata ini berlaku sejurus pilihan raya 2018. Perdana Menteri ketika itu Najib Razak dan parti AMNU yang diterajuinya mengalami kekalahan teruk dan ditumbangkan selepas lebih 60 tahun berkuasa. Najib sedang menjalani hukuman penjara 12 tahun berhubung kes rasuah membabitkan penyelewengan RM420 juta dana daripada SRC Internasional yang pernah menjadi anak syarikat 1MDB. Sekian dulu untuk kali ini, ikuti terus ulasan selepas ini. Selamat petang, salam sejahtera, terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Sebelum kita teruskan ulasan dan isu pada kali ini, jangan lupa bagi yang kali pertama tekan butang subscribe, tekan butang subscribe itu percuma. Saudara-saudara sekalian, hari ini tergempar di seluruh Malaysia apabila seorang ahli perniagaan menyerahkan dokumen berkaitan dana judi Perikatan Nasional kepada SPRM. Haha, habislah Muhyiddin kali ini. Itulah saya kata sebelum ini. Kita harap sangat-sangat Muhyiddin Saman Anwar Ibrahim. Supaya kelihatan dan kedapatan siapa sebenarnya yang bohong, siapa sebenarnya yang terkantui terceduk, dan siapa sebenarnya yang benar. Karena kita berpegang pada kebenaran, bukan berpegang pada fakta cakap-cakap semata-mata. Anwar Ibrahim kata, kalau kamu nak saman saya, silakan. Teruskan kata Anwar Ibrahim, tapi dia berkata atau bercakap dengan uh, asas yang kukuh kata Anwar Ibrahim dan belum sampai pun dua hari selepas Muhyiddin Yassin mempertimbangkan untuk mau menyaman Anwar Ibrahim, ini pula berita yang paling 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 menyedihkan. Muhyiddin Yassin dan Perikatan Nasional Disangka walaun-walaun semua sudah gembira bersorak-sorai Mereka kata Anwar Ibrahim fitnah lah Anwar Ibrahim kedapatan fitnah lah Anwar Ibrahim bakal disamanlah, Semoga Anwar Ibrahim bankrupt lah Karena disaman oleh Muhyiddin lah dan sebagainya <tuh> Hari ini sudah kelihatan ada bukti baru Yang pastinya akan membuatkan SPRM tidak teragak-agak membuka kertas siasatan seperti mana yang dinyatakan oleh Menteri Undang-Undang dan uh, Transformasi Institusi iaitu Azalina Osman Said beliau mengatakan bahawa beliau tidak pernah mengatakan bahawa kes dana judi dihantikan ataupun digugurkan, tetapi apa yang dia kata hanya akan uh, pada bila-bila masa boleh dibuka semula, jadi hari ini akan saya yakin, saya pasti SPRM pasti akan membuka kertas siasatan selepas mendapat bukti yang ditunggu-tunggu rakyat Malaysia yang pastinya bukti paling ditakuti oleh Muhyiddin Yassin dan juga Perikatan Nasional khususnya Parti PAS dan juga Hadi Awang jadi kalau selama ini Parti ataupun gabungan Perikatan Nasional yang punya uh, gagasan bersih, prihatin, cekap eh apalagi itu ah Uh, bersih, prihatin dan stabil. Sekarang bagaimana? Tinggalkan komen anda. Persoalan besar daripada netizen di dalam ruangan komen di Malaysia kini antara yang bertanya ialah Adakah ahli perniagaan ini bercakap benar atau data bukti yang dibawa dokumen yang dibawa itu adalah dokumen yang sahih dan dokumen yang benar. Saya yakin dokumen yang dibawa oleh ahli perniagaan ini adalah dokumen yang sahih dan benar. Ialah yang dia datang dia bawa yang dia datangi membawa uh, dokumen ini bukan orang biasa-biasa, bukan ketua kampung, bukan penghulu ini adalah SPRM Saudara-saudara, apa yang akan terjadi selepas ini? Seorang ahli perniagaan telah menyerahkan dokumen yang didakwa mengandungi bukti kaitan antara Perikatan Nasional dengan Syarikat Perjudian kepada SPRM Ia beberapa hari selepas kerajaan berkata SPRM belum membuka kertas siasatan berhubung dakwaan itu ekoran kekurangan bukti Ahli perniagaan bernama Rashad Yusuf itu ke ibu pejabat SPRM di Putrajaya hari ini dan dilaporkan di soal siasat selama kira-kira 3 jam. Maklumat yang saya ada disokong oleh dokumen tertentu. Saya serahkan kepada SPRM untuk menyiasat perkara itu, katanya seperti dipetik Free Malaysia Today. Rashad 52 tahun menafikan ada kaitan dengan mana-mana parti politik atau NGO. Ini yang kita harapkan. Semoga Rashad 52 tahun ini benar-benar adalah orang yang bebas berkecuali dan tidak mempunyai kepentingan apapun. Semoga beliau bukan um, ada kaitan dengan parti politik maupun NGO. Tapi biasalah, netizen ini tak sampai satu jam akan kenal siapa orang ini. Mereka akan cari sampai ke lubang cacing untuk mau mengenai mau mengenali siapa Rashad ini. Pada Disember lalu, Presiden uh, Perdana Menteri Anwar Ibrahim membayangkan sebahagian dana yang digunakan Perikatan Nasional dalam PRU 15 adalah daripada syarikat perjudian yang terlibat dengan cabutan khas judi. Bagaimanapun, Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Undang-undang dan Reformasi Institusi, Azalina Osman Said menerusi jawapan parlimen berkata, SPRM tidak membuka kertas siasatan berkenaan dakwaan itu kerana maklumat yang ada terlalu umum dan tiada pihak yang boleh mengesahkannya. Yang menyebabkan beberapa pemimpin PN mengecam Anwar mendakwanya sebagai berbohong. Pengerusi Perikatan Nasional Muhyiddin Yassin pula berkata, dia menimbang untuk memfailkan saman terhadap Anwar. Anwar bagaimanapun bertegas dia tidak akan membuat dakwaan itu jika ia tidak berasas. Kita sebenarnya mengharapkan sebenar-benarnya supaya Muhyiddin Yassin betul-betul menyaman Anwar Ibrahim. Hanya dengan saman barulah kita tahu siapa benar siapa yang tak benar. Hanya dengan saman kebenaran boleh diketahui. Hanya dengan saman seseorang itu boleh menutup ataupun boleh mengembalikan maruahnya. Sekarang ini ada dua orang yang akan terpalit dengan maruah. Pertama sekali tentulah Datu Sri Anwar Ibrahim yang amat berhormat Perdana Ki Menteri kita yang pastinya sekarang ini dikecam hebat di mana-mana platform media sosial dan beliau maruah beliau juga sudah tercalar yang dikatakan berbohong oleh pemimpin-pemimpin Perikatan Nasional, khususnya parti PAS. Beberapa orang pemimpin PAS telah uh, membuat sidang media memohon supaya Anwar Ibrahim tampil membuat permohonan maaf secara terbuka. Tapi syukurlah Anwar Ibrahim seperti yang telah saya katakan di awal-awal tadi, dia bertegas untuk tidak akan membuat dakwaan itu jika ia tidak berasas dan Anwar Ibrahim telah menyatakan pendirian beliau bahawa beliau tidak akan sekali-kali berundur diri beliau tidak akan sekali-kali memohon maaf kerana beliau sedia untuk disaman dan kali ini sudah terbukti dan kita tinggal tunggu apa tindakan SPRM seterusnya selepas mendapat dokumen sulit ini yang berkaitan dana judi perikatan nasional kepada SPRM. <tuh> yang pentingnya kita akan lihat tidak lama lagi, mungkin dalam beberapa jam lagi, nama orang ini yaitu Rashdan Yusuf pasti akan tular di mana-mana dicari sehingga ke lubang cacing dan kita akan tahu adakah beliau ini Betul-betul tiada kaitan dengan mana-mana parti politik atau NGO. Saya berharap beliau memang tiada kaitan dengan mana-mana parti politik ataupun NGO. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye-bye.